No. Kelorok ni dia satu benda kuatlah. Dan dia boleh membunuh lah. Dia pecah-pecahkan cara-cara. Ha. No. Kelorok. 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 No. Ini pun kelorok. Jadi kelorok ni dia ni lah. Oh, dia kuat dia lagi. Kuat dia. Kuat kelorok. Nah lah, ni nak minum ni. Tak ada. Okay. Kita tengok lah. Yang ni pun sebab ada kopi rock tadi. Jadi kelorok tu dia tak boleh tak boleh berfungsi sepenuhnya. Yang ni kelorok ni dah mati dia. Ha, ni kelorok dah mati. Ha, dalam kopi rock ni. Ha, jadi menang kopi. Ha? Neutral. Yang ni dah kosong. Jadi kita boleh minum lah. Tak payah untuk ilmu kebal kan. Tak payah macam bismillah. Masya Allah. Ha, boleh. Bismillah. Tak payah. Tak bau pun.